KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 di DTV KPM. Saya Nurul Huda Abdul Aziz. Jadi sebentar saja tadi kita telah mendengar oleh yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob tentang sedikit kelonggaran yang diberikan untuk kita semua rentas negeri apabila kadar vaksinasi populasi dewasa telah mencapai 90%. Jadi, dengan sedikit kelonggaran ini, diharap agar kita semua dapat sentiasa patuh SOP. Jangan terlalu selesa. Ingat, pakai pelitup muka di mana juga kita berada. Pastikan tangan bersih dan menjaga penjarakan fizikal. Jangan rapat sangat dengan orang. Pastikan jarak sekurang-kurangnya satu meter. Jadi hari ini apa yang kita nak belajar dan siapa agaknya guru yang akan mengajar pada kelas hari ini? Ayuh sama-sama kita saksikan profil guru hari ini. bersama saya ketika ini adalah Cikgu Syahida. Eh, sungguh ceria bila saya masuk jalan tadi, macam-macam warna-warni saya nampak. Ada aiskrim dan sebagainya. Cikgu Syahida, apa khabar? Baik. Jadi Cikgu, mungkin Cikgu boleh terangkan kepada semua penonton di rumah ketika ini. Apa agaknya yang kita nak belajar pada hari ini? Rahsia. Oh, masih rahsia. Ah, ha, itu dia. Jadi Cikgu, apa yang menarik tentang pembelajaran kita pada hari ini? Kalau Cikgu boleh kongsikan bersama penonton. Ah, pembelajaran ini. Ehm um, okey dah terjawab selah kan kepada a uh, pergerakan perkembangan dan pergerakan. Ah itu dia soal asuhan pendidikan awal kanak-kanak. Jadi cikgu kita tak berdua sebenarnya ada murid-murid yang turut menemani kita di studio pada hari ini melalui aplikasi Google Meet. Jom kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum adik-adik. Apa khabar? Oh, ceria semua. Baik. Ah ah, okey. Jom kita berkenalan dengan setiap satu daripada adik-adik ni. Murid-murid, ah, silakan. Yang pertama Siti Hajar, kenalkan nama penuh dan mungkin cerita-cerita Siti Hajar. Silakan Siti Hajar. Assalamualaikum, Assalamualaikum sejahtera. Nama saya Siti Hajar. panggil saya Hajar, cita-cita saya menjadi seorang guru tadika. Ah, nak jadi guru tadika. Oh. Satu cita-cita yang sangat baik saya kira. Seterusnya, Nur Alisha, kenalkan nama dan juga cita-cita. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Alisha. Boleh panggil saya Alisha saja. Cita-cita saya ialah menjadi seorang guru. Menjadi guru lagi. Seorang guru tadika. Yang kedua, guru lagi. Jadi, kita berkenalan dengan murid yang ketiga. Syahidatul, kenalkan nama penuh dan juga cita-cita Syahidatul. Silakan, Syahidatul. Assalamualaikum. Hai, Salam. saya Saidatul Muntaha. Cita saya cita-cita saya untuk menjadi doktor kanak-kanak. Doktor kanak-kanak, ah, -kanak. ha, pediatrician. Ya. Yeah. yeah. Oh, hebat betul lah. Seterusnya kita ada yang terakhir, Adik Nur Aina. Okey, silakan. Kenalkan nama penuh dan juga cita-cita. Uh -huh. Kurang jelas suara dek. Uh -huh. Boleh dekatkan dekat mikrofon? Hai assalamualaikum. Nah, saya Nur Aina uh, Masyarah. Saya cita-cita uh, saya ingin menjadi pencerah dalam bidang awal bukan Oh dia nak jadi pengacara. Ha, lepas ni kalau penerbit adakan uji bakat Adik boleh datang ke studio D di sini di Sri Pentas untuk menjalani uji bakat pengacara. Baik, terima kasih adik-adik semua murid-murid dah bersedia ke nak belajar sebelum itu cikgu. Ya. Ah, kita harus menggunakan gel pembasmi kuman ini memastikan tangan kita bersih sepanjang Okey. kelas kita pada hari ini. Silakan cikgu dulu. Okey, Yuyu pula sepanjang siaran ini kami akan mengenakan pelitup muka dan tidak akan sesekali menanggalkan pelitup muka bagi memastikan tidak berlaku sebarang perkara yang tidak diingini. Okey. Jadi cikgu saya kira banyak benda kita nak belajar pada hari ini. Ya. jangan lupa kita akan bersama lagi selepas ini. Sekejap saja lagi jangan ke mana-mana. Kembali lagi selepas ini Dedik TV KPM. Tunggu. SSPM SPM Didik TV KPM masih bersama saya Nurul Huda Abdul Aziz atau lebih mesra disapa Kak Yuyu. Ah jadi tadi kita dah berkenalan dengan Cikgu Shahida yang mana Cikgu ni merupakan seorang guru akademik dari Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan Tasik Ipoh Perak dan hari ini empat anak murid ini adalah anak murid Cikgu Shahida sendiri. Jadi apa kata sebelum mulakan pembelajaran, kita tanya dulu pandangan mereka tentang mata pelajaran hari ini. Jom, Kak Yuyu nak mulakan dengan Alisha dulu. Alisha, apakah pandangan Alisha tentang mata pelajaran hari ini iaitu asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak? Silakan Alisha. Um, pada pandangan saya, subjek apa ni sangat menyeronokkan kerana saya dapat mengetahui pelbagai perkembangan kanak-kanak. Hmm, Kak Yuyu belajar uh, akronim yang baru. Apa namanya? Suhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak. Hari ini kita belajar modul 8. Ha, sebelum kita mulakan kelas kita hari ini, Kak Yuyu nak tanya lagi seorang. Hmm, kita tanya Siti Hajar. Siti Hajar, apa pandangan Siti Hajar tentang uh, mata pelajaran pada hari ini? Silakan. Pada pandangan saya, pendidikan awal kanak-kanak ini adalah sangat penting dalam perkembangan dan pembangunan seorang kanak-kanak itu. Hmm, okey. Jadi kalau ketika zaman Kak Yuyu muda satu ketika dulu, Kak Yuyu panggil subjek ni adalah ekonomi rumah tangga tetapi mungkin kini ianya jauh berbeza. Kak Yuyu pun berminat nak tahu tentang asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak ni. Tapi Kak Yuyu bukanlah yang pakar. Ayuh sama-sama kita bersama dengan Cikgu Syahida bagi memulakan kelas hari ini. Tumpukan perhatian. Silakan Cikgu. Assalamualaikum ya semua, murid-murid. Baik. Uh, sebelum ya uh, kita pergi meneroka topik kita pada hari ini uh, cik, uh, Yuyu cik tadi dah bagi tahu mm -mm. modul 8 okey uh, apa kata kita sama-sama menyaksikan video ini hmm -mm. jom itu ha, dia cikgu. Ya. Okey, you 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 tengok tadi? Tengok apa yang you nampak eh? Uh, yang pertama tu saya nampak uh, uh. ada kanak-kanak bermain basikal okay. dan seterusnya ada seorang kanak-kanak tu hmm. uh, menggunakan bola dan memasukkannya ke dalam raga. Apa kaitannya dengan mata pelajaran hari ini, cikgu? Okey, uh, you nampak tadi kan kanak-kanak hmm. tu mengayuh basikal dengan laju ya. Uh, menggunakan kaki, tangan dia, mata hmm. dia kan. Dan yang segmen kedua tu ...kanak-kanak itu memasukkan membaling bola masuk ke dalam bakul ya uh -huh. menggunakan tangan kaki kan baik okey hari ini okey kita akan mempelajari um, tajuk uh, uh, tajuk ya modul 8 perkembangan fizikal uh -huh. ha, ya perkembangan fizikal baik um okay, dalam uh, uh, modul 8 ini standard kandungan yang akan kita pelajari yang akan kita pelajari Uh, 8.1 pengenalan kepada perkembangan fizikal bayi dan kanak-kanak uh, 8.2 perkembangan fizikal melalui permainan fizikal dan 8.3 perkembangan fizikal melalui permainan manipulatif. <coughs> Baik. Um 8.1 ya, pengenalan kepada perkembangan fizikal bayi dan kanak-kanak. Okey ya, yuyu ya. Uh, uh -huh. Perkembangan fizikal ni sebenarnya Per perbincangannya sangat luas tetapi di tingkatan lima mereka ambil yang basic sahaja yang asas sahaja hmm. ya baik perkembangan ini ya apa perkembangan fizikal didefinisikan sebagai suatu proses yang dialami oleh kanak-kanak yang melibatkan perubahan dari segi perkembangan kemahiran psikomotor dia dan memerlukan pelibatan penggunaan anggota badan kanak-kanak yang terlibat ya hmm. okey jadi maksudnya di sini uh, secara ringkasnya uh, perkembangan fizikal ni apa me uh, merangkumi ya mm -hmm. uh, kemahiran-kemahiran psikomotor mm -hmm. uh, menggunakan uh, anggota badanlah tangan kaki ya okey mm -hmm. uh, seperti yang kita lihat daripada video tadi kan uh, anak kanak-kanak itu menggunakan tangan untuk mengga basikal menggunakan kaki untuk mengayuh basikal tersebut ya mm -hmm. baik uh, standard pembelajaran seterusnya 81.1 uh, okey uh, mengenal pasti faktor yang mempengaruhi perkembangan fizikal bayi dan kanak-kanak ya tadi kita dah tahu perkembangan fizikal itu bagaimana ya Jadi, apakah perkara yang faktor-faktor yang mempengaruhi perkembangan fizikal bayi dan kanak-kanak ini ya okey okey kita lihat di sini okey faktor-faktor yang mempengaruhi perkembangan fizikal bayi dan kanak-kanak ini terbahagi kepada dua iaitu faktor persekitaran dan juga faktor baka ya Oke. Okay. Baik, uh, ahli ekologis uh, berpendapat ya, um, uh, antara faktor persekitaran dengan faktor baka ini, faktor persekitaran lebih utama mempengaruhi perkembangan fizikal kanak-kanak itu berbanding dengan faktor baka. Mm -hmm. Ya. Kalau kita tengok sini ya, dari segi uh, um, pemakanan, ya, keluarga, rakan sebaya, sekolah, tempat tinggal mempengaruhi perkembangan fizikal kanak-kanak itu sendiri. Contohnya pemakanan ya. Uh, sewaktu ya kanak-kanak itu dalam kandungan ibu lagi ya. Seorang ibu itu semasa uh, mengandung ya, mereka perlu menjaga pemakanan betul ya. Uh, kemudian uh, perlu menjaga emosi kan? Hmm. Uh, uh, kemudian perlu mengambil uh, apa? pemakanan yang seimbang ya untuk memastikan uh, bayi atau janin yang dilahirkan itu sempurna. Hmm. Okey. Uh, jadi uh, kemudian selepas lahir, selepas lahir juga apa uh, bayi itu uh, perlu diberi pemakanan yang seimbang ya hmm. uh, untuk memastikan mereka boleh tumbuh dan berkembang secara normal. Hmm. Okey. Faktor keluarga ya, faktor keluarga ah um, dia banyak ya. Dari segi sosioekonomi keluarga juga mempengaruhi kan um, bagaimana um, keluarga attitude ataupun sikap keluarga itu juga mempengaruhi perkembangan fizikal kanak-kanak ini. Rakan sebaya, sekolah-sekolah uh, ya. Sebenarnya tak kiralah taska, tadika ataupun sekolah rendah, even uh, di sekolah menengah sekalipun, um sekolah perlu merancang aktiviti untuk memotivasikan um, peli, apa pergerakan uh, perkembangan fizikal kanak-kanak ini ya. Mm Heeh. -hmm. Okay. Suasana tempat tinggal juga mempengaruhi. Baik. Pak tua ya. Biasanya Basque ini adalah pewarisan kan? Um apa yang uh, ada pada ibu bapa itu akan memberikan macam kesamaan kepada anak-anak uh, itu kan. Boleh mm -hmm. kita tengok kadang-kadang rambutnya sama, kulit yang sama kan, mata dan sebagainya. Dan kanak-kanak um, ini juga boleh mewarisi penyakit. Mm -hmm. uh, daripada um, ibu bapa ya ataupun nenek moyang mereka. Mm -hmm. Tetapi menurut pakar psikologi juga macam saya katakan tadi, faktor bakat itu adalah uh, apa um lah ah ya, uh, berbanding dengan persekitaran. Hmm. Baik. <coughs> Seterusnya kita beralih kepada standard pembelajaran 8.1.2 itu menjelaskan maksud um kemahiran motor kasar dan motor halus. Baik tadi kita dah tengok, kita dah lihat apa itu perkembangan fizikal dan faktor-faktor yang mempengaruhi perkembangan fizikal tersebut, ya. okay. Um perkembangan fizikal ini dalamnya merangkumi kemahiran motor kasar dan juga motor halus. Baik, kita lihat ya. Apa yang dimaksudkan dengan kemahiran motor kasar dan motor halus? Hmm, saya datuk, boleh bantu saya tak? Okey. Boleh Cikgu. Okey, apa yang dimaksudkan dengan kemahiran motor kasar? Kemahiran motokasa kemahiran yang melibatkan pergerakan besar seperti gerakan anggota tangan, lengan, kaki atau keseluruhan bahagian badan. Hmm. Ya, okay. Um, kemahiran oh. motokasa ini adalah satu kemahiran yang membantu seorang individu untuk bergerak di kelilingnya. Baik, kemahiran motokasa ini melibatkan anggota badan yang uh, pergerakan yang besar menggunakan hmm. tangan, kaki, ya? uh, apa? Kaki boleh menendang boleh apa berjalan ya hmm. okey tangan boleh mencapai kan itu pergerakan motor kasar ya okey motor halus siti hajar boleh tolong bantu saya boleh Cikgu motor halus merujuk kepada kemahiran yang melibatkan pengawalan otot-otot kecil pada tangan pergelangan tangan jari-jari tangan kaki jari-jari kaki bibir dan lidah Oh ni buka buku teks okay. ni. <laughs> Okey. Ah uh, kemahiran motor halus ni mm -hmm. dia melibatkan otot-otot kecil seperti jari-jari ni ya, jari-jari mm -hmm. tangan ya, jari-jari uh, kaki. Okey, uh, kemudian bibir dan lidah ya. Uh, dan dia juga, uh, juga melibatkan uh, sensori ya seperti penglihatan mm -hmm. dan juga pendengaran. Dan uh, contohnya uh, tangan ya, dia mesti ada koordinasi dengan mata ya. Mm -hmm. Contoh katalah kanak-kanak uh, itu Uh, nak membuka butang baju kan Jadi mm -hmm. uh, dia mesti ada mata dia akan lihat dan tangan dia uh, bergerak untuk membuka butang tersebut mm hmm baik kita terus kepada uh, standard pembelajaran yang lain iaitu 82.1 menyatakan maksud permainan fizikal dan kemahiran motor kasar yang kedua 82.2 menyenaraikan aktiviti motor kasar mengikut peringkat umur kanak-kanak Okey dah sedia semua nak teruskan? Ya? Dah terus dah sedia semua? Okey mari kita tengok ya. ya. Perkembangan fizikal melalui permainan fizikal, fizikal ya. Baik. Um perkembangan fizikal tadi kita nampak ya pergerakan kan dan uh, kita tengok uh, bagaimana kita nak uh, memanipulasikan kemahiran fizikal ini ya dengan menggunakan peralatan-peralatan uh, atau bahan bantu untuk mencipta satu permainan. Ya, permainan. Baik. Permainan fizikal bermaksud sebarang permainan yang memerlukan pergerakan aktif anggota badan dan melibatkan penggunaan kemahiran motor kasar. Ha ini macam tadilah cikgu kan? Naik ya? basikal, ya, ya? bola sepak, ya. lari Betul. dan sebagainya. Pandai you you ya. Okey, boleh ambil SPM dah ni. Ha ya? you kata tadi uh, dulu belajar ERT kan? Betul. Tak belajar ya? ada dua dua subjek yang berbeza. Yang berbeza ya. You. Ya. ya, ya? itu nak jadi suri rumah. Yang ini yang ini untuk menjadi uh, suri rumah ya ada <laughs> Okey. Okay. Ah, kita dah dengar apa ya cikgu. <laughs> Baik. Um uh, kita tengok ya. Apakah senarai aktiviti motor kasar mengikut peringkat usia kanak-kanak ini? Motor kasar yang gerak tadi yang menggunakan uh, apa uh, fizikal yang uh, besar tadi kan? Mm -hmm. Okey. Uh, pertama ya untuk uh, Saat kosong hingga satu tahun, mereka dah boleh memusingkan kepala ke kanan dan ke kiri. boleh meniarap. Ya. Bayi dah boleh mengangkat kepala dan bahu dalam uh, sebelum mereka boleh duduk, berdiri dan berjalan. Dan juga boleh merangkak. Hmm, jadi okay. ada anak tahu ni dia punya milestone yeah. kan cikgu? Ah ini milestone mm -hmm. ya, perkembangan ya. Mm -hmm. Okey. Ah uh, hingga dua tahun dia dah boleh belat berlari, mm -hmm. boleh menaiki tangga, menendang bola, melompat mengenakan dua atau sebelah kakinya dan juga boleh berjalan tanpa melihat kaki. Ah mm -hmm. uh, dia dah berkembang lebih mahir sikit kan? Betul. Peringkat uh, yang ketiga 2 hingga 4 tahun dia dah boleh melompat ke hadapan ke belakang dah boleh memanjat ya boleh berbasikal macam kita tengok tadi Betul. boleh berjalan boleh uh, melontar dan menyambut bola uh, membaling pun di kacang ya uh, ke arah sasaran ya hmm. okey itu, itu dia cikgu Antara. Kalau saya saya anak kecil jadi okay. kalau kita pergi klinik kesihatan kan okay. ada buku merah jururawat tu akan tanda Okey, satu yang ketahuan anak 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 puan dari tiba ni dari tiba ni Aa. itu agaknya antara tanda-tanda uh, yang perlu kita uh, apa pantau dan pastikan ya, sudah ikut, sampai tahapnya ya. Ya betul. Dia uh, kalau ikutkan uh, apa uh, Kementerian Pelajaran sendiri ya, uh -huh. uh, mereka telah menyediakan uh, SSP ya, senarai semak pengesanan ya uh -huh. uh, yang biasanya ibu bapa boleh buat, uh -huh. penjaga ataupun pendidik ya uh, yang berada di taska untuk mencatat um, apa dia perkembangan, perkembangan. ya perkembangan kanak-kanak ha. ini dia ada borang-borang yang tertentu mm -hmm. penilaian borang instrumen yang tertentu untuk mereka isi dan kemudian untuk melihat ya jika ada berlaku kelainan mm -hmm. ya kalau ada atau kelewatan dan yes, sebagainya boleh diambil tindakan segera mm -hmm. dan yang keduanya, bila melihat kepada upaya kanak-kanak tersebut mereka bolehlah merancang aktiviti aktiviti yang bersesuaian dengan keupayaan kanak-kanak tersebut. Hmm, okey. Kita teruskan Baik. dengan pembelajaran kita hari ini. Baik. <coughs> Selanjutnya kita pergi ke standard pembelajaran 8.2.3 iaitu menerangkan kepentingan aktiviti motor kasar terhadap perkembangan fizikal kanak-kanak. Hmm. Apa penting dia kan? kita bagi aktiviti macam ni, macam ni kan? seapa pentingnya kepada kanak-kanak tersebut ya. Baik. Baik, kepentingan aktiviti motor kasar terhadap perkembangan fizikal kanak-kanak ini dia dapat membantu tubuh badan menjadi sihat, membantu meningkatkan daya kecergasan kanak-kanak. Kita tahu kan, otak yang cerdas hasil minda hasil daripada cerdas, ya. badan yang cergas. Betul. ya. Memupuk, kemudian kita memupuk kesejahteraan hidup dan kesedaran tentang gaya hidup sehat gaya hidup yang sihat. Maksudnya sedari kecil lagi kita dah terapkan budaya untuk menjaga kesihatan melalui sukan, melalui mm -hmm. pergerakan. Pergerakan yang tertentu kan? Betul. Ya, untuk mengeluarkan peluh dan dapat menyekikan toksin mm -hmm. dan ah, akhirnya akan menjadikan kanak-kanak uh, itu berstamina dan kuat dan sihat ya. Mm -hmm. Okey, seterusnya membantu membina koordinasi mata tangan mata kaki dan tangan kaki. Mm hmm. Sebab biasalah dalam hidup ni kita perlukan latihan. Mm -hmm. Dan inilah tujuannya kita menyediakan aktiviti-aktiviti untuk uh, memanipulasikan kemahiran kanak-kanak tu. Mereka semua ada kemahiran. Mm hmm. Tapi kalaulah orang dewasa di sekelilingnya tidak apa uh, uh, mencungkil kemahiran mm -hmm. itu, mereka akan jadi pasif. Okey. Uh, saya teringat ya, masa saya zaman dulu-dulu ya, uh, tak ada lagi ilmu Uh, seperti ini mm -hmm. ilmu pendidikan awak kanak-kanak ni ya tetapi uh, kita duduk di kawasan kampung uh, waktu itu kita explore sendiri meneroka sendiri uh, kalau dulu uh, kita panjat pokok rambutan contohnya kan ah ya, uh, terjun ke sungai itu aktiviti ah uh, motor kasar lah tu sekarang ya. ni semua duduk uh. dalam rumah uh, main game main telefon ya, jangan betul, macam yu -yu. tu penting kan ya. penting kan ya. perkembangan ha. fizikal ni okay. ah ha. gitu yuyu -yu, ya jadi uh, dulu dia begitu um, orang kata, ialah susah dia cari susahlah ha, kan. Tapi Tetap, seronok. Ya, betul. betul. Kita menggunakan alam sebagai alat bantu untuk uh, memanipulasikan kemahiran fizikal itu sendiri. Uh, sebab mak ayah ni, uh -huh. dah, dia lagi main-main. Dia anggap itu sebagai satu permainan. Betul. Ya. Tapi zaman sekarang baru kita tahu bahawa semua aktiviti ini memang permainan. Tetapi permainan belajar sambil bermain. Betul. Baik. Seterusnya kita tengok standard pembelajaran 8.3.1 iaitu menyatakan maksud permainan, permainan manipulatif dan kaitannya dengan kemahiran motor halus. 8.3.2 iaitu menyenaraikan aktiviti motor halus yang sesuai mengikut peringkat umur kanak-kanak. Yo nak bagi tahu ni kenapa saya sebut ya standard pembelajaran 8.31 mm -hmm. 8.32 uh, ini adalah KSSM ya mm -hmm. uh, jadi pelajar ini akan uh, murid ya akan belajar mengikut apa yang telah ditetapkan dalam sukatan mm hmm tapi mereka jika hendakkan uh, ilmu yang lebih uh, maksudnya perbincangan yang lebih panjang uh, mungkin di peringkat diploma nanti mm -hmm. di diper peringkat ijazah betul apabila mereka nanti. menyambung pengajian di peringkat yeah. yang lebih tinggi nanti mereka hanya Uh, belajar ni untuk menjawab soalan dan mem, uh, menjawab soalan SPM. ah, uh, okey. Okey. Kita tengok yang 8.3, Ini tajuk yang ketiga ya, tajuk yang ketiga, perkembangan fizikal melalui permainan manipulatif ya. Baik. Um, perkembangan fizikal melalui permainan manipulatif. Okey. Permainan fizikal tadi pergerakan fizikal ya, pergerakan fizikal uh, Permainan manipulatif ini adalah satu bentuk pengendalian permainan pembelajaran yang memerlukan ya kanak-kanak untuk membina atau membentuk sesuatu dengan menyambung bahagian tertentu permainan tersebut. Ya. Um permainan ini membantu kanak-kanak untuk membina kemahiran motor halusnya uh, terutama koordinasi tangan otak dan mata kanak-kanak hmm. Kalau kita tengok tadi tajuk ini Pemainan fizikal dan kaitannya dengan uh, kema uh, Pemainan manipulatif dan kaitannya dengan Kemahiran motor halus Betul cikgu Kita akan berhenti berehat seketika ah, Tapi sebelum itu kepada anda yang sedang menonton ketika ini ah, Kak Yuyu nak kongsikanlah Apa yang kita belajar tadi Pertama ah, Kemahiran motor kasar Yang menggunakan pergerakan seperti Tangan, kaki dan sebagainya Kemudian kemahiran motor halus pula Apa dia? Ha, menggunakan jari-jari dan juga organ deria, contohnya jari dan mata. Jadi uh, perkara ini semua memerlukan keseragaman. Kita akan belajar banyak lagi, tumpukan perhatian, jangan ke mana-mana. Balik lagi selepas ini di TV KPM. Kembali lagi bersama Didik TV KPM Sukses SPM 2021. Jadi kita dah belajar tentang kemahiran motor kasar, kemahiran motor halus bentar tadi. Selepas ini kita akan bergerak ke arah kemahiran motor halus di mana menggunakan permainan manipulatif. Contohnya lah, saya ni mak-mak kan tahu kita susun blok, bagaimana kita nak mengepik kertas, memegang gunting. Tiga jari ini adalah jari yang penting untuk kita menguasai kemahiran motor halus. Untuk pandangan yang lebih mendalam, ayo kita teruskan pembelajaran hari ini dengan Cikgu Syahidah. Silakan Cikgu. Okey, berjumpa kembali ya. Bagus YuYu -yu, ya. Ah seronoklah dapat anak murid macam YuYu -yu ni. Cepat faham ya. Okey. Mujur sebaik Cikgu ni mengajar ni. Ha. <laughs> Okey. Ah jadi uh, kita ulang balik kan sedikit uh, permainan ah uh, fizikal melalui permainan manipulatif ini uh, kita dan kaitannya dengan motor halus ya kita uh, tumpukan ialah satu pun bentuk pengendalian permainan yang memerlukan kanak-kanak untuk membina atau membentuk sesuatu uh, ataupun menyambung satu bahagian tertentu macam mm -hmm. Yuyu cakap tadi uh, blok kan puzzle ya okey uh, okey apakah aktiviti-aktiviti uh, motor halus uh, mengikut peringkat umur kanak-kanak ya okey okey kosong hingga satu tahun kanak-kanak mm -hmm. uh, telah apa uh, boleh ya bermain dekat playmat mm. ya playmate ini adalah satu macam karpet yang ada um, apa bentuk warna ya mm. uh, yang men boleh menarik kanak-kanak uh, tu memerangsang kanak-kanak itu untuk memegang kan mm -hmm. uh, untuk uh, melihat kita nampak kan uh, rangsangan itu uh, kemudian uh, permainan um, apa macam mobile Mobile ni yang selalu kan dah beli kan dekat uh, ni bergerak-gerak ya uh, kalau kami di bengkel kita kena buat sendiri Pelajar kena buat sendiri menggunakan um, apa penyangkut baju tu dan oh. menyambung buat Ketik origami ya, ya dan berwarna-warni ya okey uh, dan seterusnya uh, permainan rattle rattle ni yang genggam tu ya. uh -huh. yang lembut macam getah uh -huh. tu, kan. okey seterusnya uh, satu hingga dua tahun okey kanak-kanak ini telah boleh menyusun puzzle hmm uh -huh. okey yang Mereka, mudah saja ya, mudah ini, kan sahaja. ataupun uh, membuat apa uh, membuat aktiviti apa zipper board tu uh -huh. zip ya ke depan, ke belakang, ya, okay. Mm -hmm. Kemudian yang oh, ketiga, itu untuk kemahiran sensori kan, cikgu. Ya, ya. Ha -ha. Boleh menconteng, oh. ya. Um, bermain soft toys, okay. Uh, dan bermain pasir, ya. Uh, itu untuk satu hingga dua tahun. Mm. okey Pada usia um, uh, bermain blok, ya. Pada <laughs> usia uh, dua hingga empat tahun pula, mm. uh, mereka telah boleh uh, memegang makan sendiri untuk Aha. menyuapkan makanan ke dalam mulut. Oh ah okay. maksudnya kita dah nampak nampak tak perkembangan betul. tu okey kemudian uh, dah boleh mengisi air sendiri hmm. dalam bekas kemudian mereka sudah boleh uh, menyusun blok secara menegak eh okay. sebab dia berkaitan dengan sensory eh? ya okay. uh, koordinasi antara tangan dan juga mata ya eh? potak hmm. juga kan macam betul, mana betul. nak jadikan benda tu betul. tegak ya eh? kemudian uh, dah boleh um, membuka uh, tali kasut membuka tali kasut ah. okey dan boleh mencapai objek. Ah. itu pada usia 2 hingga 4 tahun. Ya. Baik, uh, seterusnya standard pembelajaran 83.3 uh, menerangkan kepentingan aktiviti motor halus. Tadi motor kasar kan? Aa, terhadap betul. perkembangan fizikal kanak-kanak. Okay. Antaranya meningkatkan keupayaan koordinasi mata dan tenaga kanak-kanak bagi menggalakkan perkembangan fizikal yang menyeluruh. Jika kita tak suruh, ya, ibu bapa biarkan ya, je anak tu bermain sendiri. kan? Dia pun tak tahu apa-apa. Ataupun dibiar sajalah. Tak, Betul. Ada panduan. tak ada interaksi ya. tak panduan. Kalau di taska, di tadika, dia dah memang set atau rancang hmm. ya pelbagai aktiviti untuk meningkatkan keupayaan motor halus kanak-kanak ni ya. Sudahnya melatih otot-otot halus kanak-kanak terutama di bahagian jari-jari ni. Hmm. Ha tu yang kita tengok kadang-kadang mereka meramas tepung kan, hmm. buat doh kan. Meramas tepung itu dia akan bergerak jari-jari itu. Betul. Ya. Ha, kemudian uh, Masihkah perkembangan, motor halus kanak-kanak berjaya dikuasai dengan tahap perkembangan fizikal mengikut usia mereka? Mm -hmm. Sebab um, jika kita biarkan saja, kita tak tahu rupanya kanak-kanak ni ada kelainan upaya, mm. kan? Jadi kelewatan ah, kan? Kelainan upaya. Dan uh, jika kita biarkan juga, kita tak sempat. Sepatutnya kalau kita kesan dari awal, kita boleh rujuklah kepada betul, pakar betul. Uh, bagaimana supaya kanak-kanak ni ada hak dan peluang untuk uh, bergerak ataupun melakukan aktiviti mengikut tahap keupayaan hmm. dia. Yang ini saya pernah terbaca cikgu ha. tentang kepentingan jika anak-anak itu tidak boleh menguasai hmm, certain yeah. kemahiran seawal usia pada usia perkembangan mereka yeah, mereka yeah. perlu sebenarnya dihantar ke kita panggil occupational therapy dengan izin. Yeah, ya betul. untuk memastikan mereka boleh menggenggam dengan baik betul. kalau pegang gunting tu betul menyuap makanan pun tidak tumpah ah, yeah, dan sebagainya ya cikgu. Pak ibu bapa dewasa ini oh. biasanya pentingnya ya mereka Uh, belajar ya ambil apa uh, program apa parenting itu kan uh -huh. ya supaya mereka tahu ya bagaimana mengendalikan kanak-kanak ni seawal mereka lahir uh -huh. ya dan bukan membiarkan okey hantar taska saja sebab di rumah uh -huh. dah bersama ibu bapa betul okey dan bila kita tengok eh ini pun tak boleh buat tapi pernah tak kita Mengajar dia melatih dia Ya contoh saya sebelum jadi guru saya dapat latihan dulu kalau tidak saya tak boleh mengajar. Betul, betul. Bercakap boleh, hmm. mengajar belum tentu. Hmm. Betul tak? Betul, jadi cikgu. setiap apa pun perlu ada latihan ya. Betul. Okey, kemudian membantu kanak-kanak menggunakan kemahiran motor halus itu dalam rutin harian mereka. Bila kita dah ajar dia menggenggam, buka butang dan sebagainya, jadi mereka boleh berdikari. Ya. Aa, nak buka baju tak suruh mak ke kan ataupun hmm. ada bibik ke. Pandailah sendiri kan. Pandailah sendiri ya sebab dia dah boleh dia tak menggunakan jari jemari dia. Hmm. Baik. Okey, kita dah belajar keseluruhan tadi. Kalau fokus boleh jawab. Ya. Kalau tak fokus tak boleh ya. jawab. Soalan senang. <laughs> kita ada tiga topik tadi ya. Baik. Okey, kita tengok soalan bahagian A. Kalau ikutkan perpertaan bahagian A ini ada enam soalan. Dia ada tiga aras. Aras rendah lima, aras uh, pertengahan uh, sederhana tiga dan aras tinggi dua. Ya? Okey. Okey. Uh, untuk bahagian B, kita ada empat soalan yang ada anak-anaknya. ya. Mm -hmm. Kita tengok, kena laju sikit. Okay. Berikut adalah penerangan uh, maksud permainan manipulatif dan kemahiran motor halus. Okay. Okay, baca ya. Okay. Padankan penyataan di atas dengan peringkat umur yang betul dengan menulis A dan B pada ruang jawapan. Saya dah tahu apa jawapan dia. Oh terkejut saya datul. Ha, ah, saya datul. <laughs> saya datul apa jawapannya? B cikgu. Pemainan manil pelatih B ya. Ah, memerlukan kanak-kanak untuk membina atau membentuk sesuatu dan menyambung. Tadi itu kita Aha. cerita kan? Ha, betul cikgu. Kemahiran motor halus. dah tentulah. A eh, kan? Ha, ah, ini yang kita kata rasa rendah tadi tu. Oh. Dia respon terhad ya. Okey, seterusnya soalan dua. Okey, senarai berikut adalah senarai aktiviti mutu kasar mengikut peringkat umur kanak-kanak tanda right pada uh, umur peringkat umur yang betul dan pangkah pada yang tidak berkenaan ya. misi mm -hmm. Mesti tanda dua. Ada tanda right dan tanda pangkah. Okey. Okey. Hajar. Kosong hingga satu tahun ni betul ke salah? Betul. Betul ya. Satu hingga tahun meniarap. Mm. Okey. Ini motor kasar. Okey. Dan mereka kena tahulah. Ni ya. Mm. Motor kasar ni. Kena baca betul betul. Okey. Satu hingga dua tahun berbasikal. Aina betul ke berbasikal satu hingga dua tahun ni? Tidak. Ha? Cikgu salah. Salah ya. Okey. Jalan pun Okey. hingga lagi. 4 tahun. Memanjat. yo. Betul ke salah? Er uh, belum lah kalau memanjat cikgu. 3 hingga 4 tahun. Tapi dah boleh lah kalau panjat ah. tangga kan? Mesti ah, boleh panjat bolehkah? sofa. Okey ya. Ha betul betullah ni ya. Okey betul. Betul cikgu pernah kelam-kabut. <laughs> Okey, seterusnya kita tengok mengoyakkan kertas, kertas. merupakan satu contoh aktiviti motor halus. Betul. Okay. Terangkan dua kepentingan aktiviti motor halus terhadap perkembangan fizikal kanak-kanak. Okey, a uh, Hajar. Apa dia, Hajar? Hajar? Okey. Dekatkan mikrofon. Dekat? Ha, ha, boleh dengar? Habis? Boleh? Ha, okey. Apa dia? Dapat meningkatkan keupayaan ha. koordinasi mata dan tangan kanak-kanak bagi menggalakkan perkembangan fizikal fizikal yang menyeluruh. Hmm, betul. Okey, yang kedua dapat apa? Dapat melatih otot-otot halus kanak-kanak terutama di bahagian jari jemari bagi kemahiran Betul. Okey. Jadi di sini saya nak bagi sebab dikata terangkan ya. Hmm. Bila terangkan kita kena terangkan dan seperti kita tahu ya bila terangkan tu markahnya empat. Ya. Maksudnya setiap okay. satu jawapan ni dua markah yang ya cikgu. Ya. Kalau nyatakan ah tak apa ah, kita nyatakan sajalah. Okey, seterusnya berikut merupakan aktiviti motor halus mengikut peringkat umur kanak-kanak. Baik. Um Saudatul, sekali lagi ya. Pemainan manipulatif kanak-kanak berumur 1 hingga 2 tahun. A, B atau C? B, cikgu. B, okey. Ah, uh, kemahiran ah uh, motor ke halus kanak-kanak berusia 2 hingga 4 tahun. Yang mana tu? A. A, menconting kertas, bermain pasir dan juga ah uh, membuka tali. Ha, okey. Hmm. Okey yang ini saya nak minta Aina. Aina tolong. Ha saya bacakan dulu. Berikut okay. adalah pernyataan langkah perkembangan rancangan pelaksanaan aktiviti motokasa membaling bola. Susun langkah aktiviti tersebut dengan menulis 1 2 3 4 dan 5 pada ruang jawapan. Aina sebut cikgu akan tolong susunkan. Ha. Boleh. Ya kita langkah ya, langkah perkembangan ya. Ha, -ha. Aina oh, tak nombor 1 ha. apa dia dulu? Menitik nombor satu? kepada Pendidik Apa dia? menerangkan kepada kanak-kanak mengenai aktiviti membaling bola yang akan dijalankan. Okey, yang kedua? Pendidik mengajar kanak-kanak cara balingan yang betul secara ansur maju. Sebab sebelum kanak-kanak itu buat, pendidik kena bagi tahu dulu. Mm -hmm. Ah ha, kalau tidak caca marbalah jadinya kan. Yang ketiga, Aina? Pendidik meletakkan bakul kanak-kanak dikehendaki membaling bola ke arah betul. Okey, yang keempat? Bakul tersebut semua kanak-kanak. Okay. Semua kanak-kanak mencuba membaling bola ah, Baru kanak-kanak ni -kanak baling kan. Ini balik, kan? Mm -hmm. Dan yang kelima, uh, pendidik memberi semangat dan dorongan kepada kanak-kanak ya. Uh -huh. Okey. Uh, baik. Yang keenam, berikut adalah perkembangan kemahiran fizikal dijalankan di pusat asuhan. Tandakan right atau pangkah ya atau uh, kepada jawapan yang tidak berkenaan. Okey. Uh, Siti Hajar. Aktiviti perkembangan fizikal berjalan, berlari, merangkak, melompat. Betul ke salah? Betul. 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 Aktiviti fizikal kan? Ha, menangis, ketawa, tersenyum. Betul ke salah uh, aja? Salah. Salah. Kenapa salah? Itu perkembangan apa? Emosi. Emosi ya. Ah ha, tu perangkaplah. Dan yang ketiga menggenggam, melihat, memegang tu betul kan? Baik. Kita tengok bahagian B. Sedikit ya. Ah, Okey, okay, cikgu. Kita akan berhenti berehat seketika. Hmm. Tadi murid-murid dah dengar bagaimana cara menjawab soalan bila diminta menerangkan perlu menghuraikan sedikit. Dan bagi beberapa soalan yang mana murid-murid hanya perlu menjawab A, B atau soalan yang hanya memerlukan right dan pangkah, jawab seadanya dan pastikan jawapan itu berfokus kepada apa yang murid-murid pelajari di dalam kelas. Jangan ke mana-mana, kelas akan bermula lagi selepas ini. Semula sukses SPF 2021 Didik TV KPM Anda masih bersama dengan saya Nurul Huda Atau lebih mesra di sapa Kak Yuyu Dan juga Cikgu Syahida Sebentar tadi kita dah terangkan Tentang cara menjawab soalan bahagian A Selepas ini Cikgu akan terangkan Kepada murid-murid semua Cara-cara menjawab soalan bahagian B Jom kita bersama-sama dengan Cikgu Syahida Baik, Selamat kembali semula Baik kali ini kita akan tunjukkan contoh soalan bahagian B bagi tajuk modul 8 ini. ya. Baik. Kita tengok di sini ya. Berikut adalah gambaran tahap perkembangan fizikal bayi dan kanak-kanak diberi grafik di situ ya daripada baby sampailah kepada 4 hingga 5 tahun ya. Baik. Berdasarkan rajah di atas nyatakan dua faktor persekitaran yang mempengaruhi perkembangan bayi dan kanak-kanak. Dia kata nyatakan sahaja ya. Mm -mm. Nyata dah tak perlu terang kan? Dan mm -mm. nak uh, dua ya. Dua. Okey. Um... Kalau nyata kan Yuyu nak cuba jawab lah. Okey Yuyu boleh. <laughs> yang pertama, ha? faktor pemakanan. Betul. Dan yang kedua, faktor keluarga. Betul. Bagus Yuyu ya. Faktor mm -hmm. pemakanan, faktor keluarga. Okey. Okey. Bagus ya. Okay. Seronoklah dapat anak murid macam Yuyu <laughs> ni. Kan? Oh, cepat sangat faham. Okey. Okey. Um, Seterusnya, kita tengok terangkan maksud kemahiran motor kasar. Um, Aina, apa dia motor kasar, Aina? Merupakan kemahiran yang melibatkan pergerakan yang besar seperti okay. gerakan anggota badan, uh -huh. lengan, tangan, kaki atau keseluruhan badan. Contohnya, merangkak dan berlari. Betul, betul ya? Oh, okay. Betul. Betul. Fajar. Okey. Yuyu nak try ke? Yalah Hajar try ya. Okay, kemahiran motor halus. Apa dia motor halus? Hajar? Uh, merupakan kemahiran yang melibatkan pengawalan otot-otot kecil pada tangan, pergelangan tangan, kaki, jari kaki, ha. bibir dan lidah. Okey. Uh, ini uh, soalan ni ya, uh, memberi markah empat markah ya, dua, dua ya. Okey, mereka kena keluarkan kembali apa yang mereka tahu ya. Okey, seterusnya cadangkan dua bahan bantu yang boleh digunakan untuk menggalakkan pengembangan motor kasar kasar kanak-kanak 2 -kanak, hingga 4 tahun. Okey, saya datul. Cadangkan dua. Apa bahan bantu yang boleh kita gunakan? Bola dan basikal. Ah, bola, bola dan, dan basikal. basikal. Bahan bantu ya untuk memanipulasikan perkembangan fizikal kanak-kanak ya. Okey. Seterusnya bahagian D, dua markah juga. Pilih satu bahan di satu C tadi. Okey, dan terangkan terangkan satu aktiviti yang boleh dijalankan kepada kanak-kanak 2 -kanak tahun. Okey. Um, siapa lagi ya? Alisha. Ha, lagi sekali Alisha. Okey, apa dia Alisha bahan bantu yang dipilih? Ah uh, bola. Bola. Okey, Alisha pilih bola. Jadi apa cadangan aktiviti bola ni Al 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 Alisha? Aktiviti membaling bola. Boleh kita gunakan sebagai aktiviti membaling bola. Okey. Soalan kedua. Akhirnya Alisha kena tanya. Itulah, Asyik Alisha ya, aja tadi kena. Seronok eh kalau cikgu tak panggil kan? Betullah. Okay, anda diminta menghasilkan alat permainan motor halus untuk kanak-kanak berumur 3 hingga 4 tahun ya, 3 hmm. hingga 4 tahun. Jadi pelajar kena uh, kena caknalah ya, tentang ni Sediakan rancangan menghasilkan bahan tersebut berpandukan maklumat berikut. Ada nama bahan bantu, bahan dalam bantuan dan langkah-langkah. Okey, tak sempat dengar tu. Saya ah. baca sikit, Cikgu. Okay. Anda diminta menghasilkan alat ah. permainan motor halus untuk kanak-kanak berusia 3 hmm. hingga 4 tahun. sediakan rancangan menghasilkan bahan tersebut berpandukan maklumat berikut ah. Ya? Cikgu pilih seorang murid, Cikgu. Okey, saya pilih Alisha lagi. Ah, ni lambat <laughs> tak kena eh. Tadi Pian. duduk duduk apa barisan belakang. Okay. So, kena panggil depan dah eh? ni. Okey. Alisha, nama bahan bantu dia apa Alisha nak buat? Pledo. Uh, Pledo, ya. Pledo, do, kan? Okey. bahan dan alat bantuan untuk buat doh ni macam mana, Alicia? Tepung. Tepung. Minyak. Minyak. Garam. Garam. Perwarna dan air. Ah, Dulu, ya, you, you, kita gunakan plastisin, kan? Betul. Kan, beli kat kedai. Alicia sebut tu macam boleh buat cucu tu, Ah. So... Okey, bagaimana langkahnya, Alicia? Teruskan. Si <laughs> Alicia lagi. Silakan, ah. Alicia. <laughs> Pertama, campurkan tepung gandum dan garam. Okay. Kedua, campurkan air, minyak dan beberapa titis pewarna makanan. Okay. Ketiga, uli semua bahan sehingga mendapat doh yang lembut dan tidak melekit. Okay. Okay. Akhir sekali, ha. ulang langkah tadi untuk warna yang lain pula. Okay, ini langkah-langkah ha. untuk menghasilkan doh tadi kan? Okey, soalan keduanya terangkan dua keistimewaan ya. Dikatakan terangkan lagi kan? Nak dua hmm. ya. Keistimewaan alatan permainan motor halus yang telah dihasilkan tersebut. Okey, kita bagi saya datulah. Uh, orang lain buat, orang lain bagi <laughs> yang bagi keistimewaan. Apa keistimewaan yang kamu nampak dengan playdough ni ya? Kerja berpasukan. Hmm. Okay. Bahan yang digunakan Uh, agak murah dan mudah diperoleh di rumah seperti garam dan minyak. Ah ya. Hmm. Oh tak tak perlu uh, beli ha beli keluar Tapi kan kena minta mana? izin ibu masing-masing ya. dulu okay. kan dia cari yang, minyak, uh, tepung semua tak ada. Okay, yang kedua? <laughs> Seterusnya? Salah tak? Uh, do yang dihasilkan selamat digunakan oleh kanak-kanak kerana menggunakan bahan-bahan yang boleh dimakan seperti tepung dan air. Ah, ah. macam tadi kata boleh buat cokodok eh. Ha nah, kata. itulah. <laughs> Okey ya. Okey, empat markah ya dia kena terangkan ya, terangkan. Tak boleh tak boleh nyatakan bahan saja kan cikgu ya, ya, kan. Ya, kena nyatakan. tulis dalam huraian. ya. ya. Okey. Okey, Soalan ketiga ya anda sebagai pengusaha kedai menjual alat permainan kanak-kanak ingin menghasilkan satu alat permainan yang boleh digunakan dalam aktiviti perkembangan fizikal kanak-kanak. Mm -hmm. Ha okey. raja di bawah menunjukkan bahan-bahan yang boleh digunakan bagi mencipta alat permainan tersebut ya. Ada tempurung ya, ada penyangkut baju, ada tin susu, ada tali. Ha, ada empat ya. Okey. Okey pilih mana-mana dua bahagian itu dan gabungkan untuk menghasilkan satu alat permainan ciptaan anda. Okey, Aina, awak pilih apa? Uh, saya pilih tin susu dengan tali. Dia pilih tin susu dengan tali. Senang kan? Benda dah ada. Hmm. Ini saya kata aras rendah tadi, ya, dua markah dah dapat padu oh. senang ya, Okey. Berdasarkan jawapan di 2A, lakar dan labelkan alat permainan ciptaan anda pada ruang jawapan di 5 markah. Banyak sikit markah ni ya. Mm -hmm. Kerana mereka kena melakarkan, melukis, mewarnakan. Sebab tu pelajar ini boleh uh, bawa uh, pensel warna dalam peperiksaan ya semasa uh, ujian peperiksaan uh, betul mm -hmm. ya. Jadi saya sediakan begini. Di kata sini labelkan ya. Lakar dan label. Ada dua arahan tugasan di situ. Mm -hmm. Jadi Dah katalah melukis ya. ya, ya. Kemudian mereka labelkan ini tin susu. Okey. Ini um, tali. Okey, namakan alat permainan tersebut. Apa nama alat permainan ini? Telefon bergerak. telefon bergerak. Telefon bergerak kan? Okey. Nyatakan dua aktiviti perkembangan fizikal yang boleh menggunakan alat tersebut. Okey. Sambung. Saya dah tahu. Apa yang boleh kita gunakan telefon bergerak ni? Uh, mendengar dan memegang Mendengar dan juga memegang, memegang ya? Kita kita dengar kan guna sensory itu kan Dan uh -huh. juga kita boleh pegang menggunakan uh, jari okay? Empat, sebagai seorang pengasuh di TASKA, Anda perlu mendedahkan kanak-kanak kepada perkembangan fizikal Melalui permainan manipulatif Berdasarkan pengalaman anda Nyatakan tiga bahan bantu aktiviti motor halus Yang boleh dijalankan kepada kanak-kanak mengikut umur Kosong hingga satu tahun Aina, apa dia? Soft toy. Okey, boleh main soft toy. Satu hingga dua tahun. Blok ataupun puzzle. Dan tiga hmm. hingga empat tahun. Pan, air ataupun bekas. Okey, ya. Air dan bekas. Baik. Um, kita ada soalan lagi. Eh, sebagai rumusan ya. Okey, perkembangan fizikal melalui permainan ni amat penting ya kepada kanak-kanak ya kerana aa, mereka hmm. akan dapat membantu mereka berkembang dari segi emosi, dari segi fizikal dan sosialnya ya. Hmm. Dan ibu bapa seharusnya ya aa, memberi rangsangan, menggalakkan, memotivasikan kanak-kanak ini untuk membantu mereka memperkembangkan aa, kemahiran fizikal mereka supaya sama dengan kanak-kanak yang dai jadi cikgu kalau saya boleh uh, tanya sikitlah cikgu Ayah. kalau kita lihat dengan peredaran zaman ketika ini kebanyakan anak-anak mempunyai gadget seperti handphone ya. seperti tablet iPad dan sebagainya dan uh, kebanyakan ibu bapa cukup risau untuk membiarkan anak untuk keluar dari rumah maka mereka membataskan pergerakan anak itu hanya ya? sekadar di dalam rumah jadi uh, adakah ketakutan begini ataupun ketidak ada masa ni uh -huh. di kalangan ibu bapa khususnya yang kedua-duanya bekerja uh, boleh menyebabkan perkembangan anak itu uh, tidaklah selari ataupun selaras dengan anak-anak yang lain uh -huh. seperti kadang-kadang kalau kita lihat ada ibu yang merupakan suri rumah dapat memberikan tumpuan sepenuhnya kepada anak itu okay. jadi cikgu soalan saya apakah peranan sebenar Ibu bapa ini dalam memastikan anak-anak ini dapat mengikut perkembangan daripada kosong ke satu, satu ke dua tahun, dua ke empat tahun dan sebagainya. Apakah peranan ibu bapa okay. cikgu? Pada saya sama ada ibu-ibu itu suri rumah ataupun dia bekerja bukalah satu hmm. masalah Pembalang. ya, bukan satu masalah. Yang penting ialah ilmu ya. Okey, kalau untuk saya bagi ambil contoh ya untuk a uh, memanipulasikan kemahiran motor halus dia. Di meja makan pun dah boleh. Mm -hmm. Kan baby kan kita letak, kita bagi dia sudu plastik ya, mm -hmm. masukkan ke dalam mulut. Kadang bersih-bersih biar mm -hmm. Kerana itu adalah proses belajar. Mm -hmm. Okey, begitu juga rumah flat. Tak ada tak ada kawasan untuk Betul. bergerak. Kita boleh ciptakan satu ruang sama di ruang tamu ke atau bilik ke a uh, dikati dua tingkat uh, suruh dia banjat turun panjat turun nampak macam apa buat macam ni kan tapi sebenarnya itu adalah aktiviti. Mm -hmm. Aa, jadi kita tak boleh kata rumah kita ni flat tak ada kawasan tak ada tak ada kawasan padang mm -hmm. untuk mereka bermain kan tetapi ibu bapa kena kreatif mencipta uh, apa aktiviti yang boleh memanipulasikan kemahiran fizikal motor kasar anak-anak itu. Mm -hmm. Jadi cikgu satu lagi mungkin uh, saya nak bertanya kepada cikgu. Uh, ada di kalangan kanak-kanak uh, yang ibu bapa telah mengesan ...anaknya terlewat sedikit berbanding rakan sebaya. Okay. Contohnya pada usia 5-6 tahun ada yang dah reti A, B, C sampai Z. Tapi mm -hmm. anaknya masih belum lagi. Tadi cikgu ada mencadangkan tentang menghantar kepada terapi dan sebagainya. Apakah langkah-langkah lain yang boleh buat di dalam rumah cikgu? Uh, sebenarnya uh, aktiviti tu sangat banyak. Ya? Mm -hmm. uh, sebab sekarang ni kita zaman dah orang kata zaman dah digital kan ibu bapa ni boleh merujuk banyak sangat perkongsian-perkongsian di YouTube contohnya bagaimana untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti memanipulasikan kemahiran motor halus dan motor kasar kanak-kanak ini ya jadi saya rasa tidak ada alasan kata tak tahu ataupun membiarkan sahaja pihak taska atau pihak tadika hmm. mengambil alih ya sebab bila balik rumah mereka lebih ramai dengan keluarga Betul. dengan ibu bapa ya satu nasihat yang cukup baik dan satu pembelajaran yang cukup holistik dan inklusif daripada Cikgu Syahida hari ini, saya berharap agar semua penonton di rumah khususnya murid-murid dapat menggarap pelbagai ilmu dalam topik pembelajaran kita pada hari ini. Ingat kepada ibu bapa yang sedang menonton bersama anak-anak di rumah, janganlah menjadikan uh, bekerja atau tiada masa sebagai satu alasan kita perlu tumpukan perhatian kepada anak lakukan aktiviti di dalam rumah sebagai contoh menggunakan sponge, menekan air hmm. menguli tepung kemudian menggunakan penyepit dan sebagainya ini adalah peranan kita sebagai ibu bapa dan kepada murid-murid yang menonton apa kita panggil tadi apa ya asuhan ha, pendidikan ya. awal kanak-kanak ha. saya percaya anda semua sudah mendapat pelbagai ilmu dan bersedia untuk menjawab soalan SPM khususnya buat calon-calon sijil pelajaran malaysia jadi cikgu kita nak ucapkan selamat tinggal juga kepada murid-murid yang bersama kita pada hari ini. Terima kasih adik-adik Alisha Saidatul. Ya terima kasih Aja. ya. Anda pelajar saya ini semua hebat. Maka okay. dan oh, insya-Allah berjaya dengan cemerlang dalam papa. Ya. Terima kasih cikgu. Okay. Terima kasih murid-murid. Jumpa lagi di lain siaran Didik TV KPM saya Nurul Huda. Assalamualaikum dan salam sejahtera.